Saya bagi contoh apa ni KXP yang sedang berlaku sekarang. Dah ada pihak yang penilai swasta. Penilai swasta yang tak ditauliahkan oleh pihak pemaju. Pihak pemaju yang dimaksudkan JLC lah. Apa ni pihak kerajaan negeri lah sebenarnya kan. Jadi dia pula yang keluarkan notis pemberitahuan. Macam kerajaan dia notis tu. Jadi orang tengok notis tu orang ingat kerajaan. Padahal bukan pun, dia sendiri yang buat. Lepas tu dalam notis tu dia letak pula nama dia. Jadi apa ni dijemput pemilik tanah ni mai lah ke satu sesi taklimat penerangan mengenai pengambilan tanah oleh kerajaan. Dia langsung tak terlibat. Jadi dia nak melibatkan diri jadi orang tengah. Apa ada, akan ada tindakan daripada kerajaan negeri? Kita cuma boleh menasihatkan pemilik-pemilik tanah ini berurusan secara direct dengan kerajaan. Dari segi undang-undang mungkin tak salah lah kot kan, kalau orang nak cari untung daripada kerja-kerja macam itu. Tapi yang saya maksudkan ni ialah kepentingan pemilik tanah tu. Kesian kat dia, dia tak tahu apa ni, tiba-tiba orang tengah mai ambil sebahagian. Jadi dia ingat ni macam satu servis mungkin kerajaan yang atop, sebenarnya kerajaan tak terlibat pun. Dia lebih direct engagement, usaha direct engagement dengan dia tak sampai tahap tu lagi. Kerajaan baru nak sukan sempadan. Hak dalam tu belum lagi. Depa ni dah awal dah, dia masuk dah. Pada waktu yang sama saya pun ingin nyatakan rasa tak puas hati saya kerana sempadan yang sedang difikirkan oleh kerajaan baru sign saja notis session 4. Tapi nampaknya macam pihak swasta ini dah dapat dah maklumat tu. Jadi ini tak sepatut berlaku. So maklumat tu maklum kebocoran daripada... Kalau tengok line itu macam betul-betul sama lah dengan section 4 yang kita masukkan tu. Jadi nampak macam tak mungkin lah kalau dia agak-agak ya kan, sampai detail macam tu. Berlakulah ketirisan kat mana-mana, tak tahulah. Tapi setahu kami tak ramai lah yang tahu. Ini kan tak ramai yang tahu pun boleh bocok kan ya. Itu akan kita pertimbangkan. Tapi ingin saya nyatakan, hasrat kita nak membangunkan KXP ini ialah untuk nak memajukan negeri Kedah dan seluruh wilayah utara ini. Jadi semua akan dapat manfaat daripadanya. Tambah lagi lah pemilik-pemilik tanah di kawasan itu. Jadi kita harap janganlah membuat tuntutan yang begitu luar daripada penilaian biasa yang akhirnya akan menggagalkan projek.